Salam hormat. Penyerang import dari Brazil, Berson da Silva sah menjadi senjata baharu Johor Darul Takzim JDT bagi menghadapi saingan Liga Malaysia musim ini. Berson diperkenalkan secara rasmi sebagai pemain JDT hari ini, di mana beliau bakal menyerang jersey bernombor 9 sekaligus menjadi penyerang utama pasukan JDT. Sebelum ini, JDT telah pun mendatangani penyerang dari Argentina, Jonathan Herrera, namun pemain itu dipinjamkan ke klub divisyen pertama Liga Argentina, klub Atletico Independiente. Berson da Silva menyertai JDT secara pinjaman dari klub Brazil, Fortaleza, di mana beliau akan beraksi selama 4 bulan bersama skuad Harimau Selatan. Selamat maju jaya, kami ucapkan. Selamat datang ke Johor Darul Takzim. Luaskan kuasamu, Johor.